Ustaz, jawab dulu satu soalan melalui WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz, saya ingin mendapat pencerahan tentang puasa Ayyamul Bid. Ayyamul Bid. Ayyam itu jamak atau plural dari yaumun, hari. Ayyam maknanya hari-hari. Bid itu dari kata abyad, iaitu putih. Hari-hari putih. Mengapa dipanggil hari-hari putih? Karena puasa 13, 14, 15 setiap pertengahan bulan. Karena ketika itu bulan purnama atau mendekati bulan purnama. Ketika itu langit jadi cerah keputih-putihan. Itu sebabnya dia dipanggil dengan Ayyamul Bid. Yang menjadi pertanyaan, adakah ia boleh dilakukan pada setiap bulan kecuali 13 Zulhijjah? Iya, setiap bulan. Tentu saja bukan bulan Ramadan lah, sebab itu memang wajib. Sedangkan Ayyamul Bid ini puasa sunat. Selain Ramadan, juga 13 hari bulan itu jangan berpuasa. Sebab dia termasuk salah satu daripada hari tasyrik. Kita diharamkan berpuasa 5 hari. Idul Fitri, 1 Syawal, Idul Adha, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13. Puasa. Para ulama fiqh mengecualikan boleh puasa hari tasyrik dengan satu ketentuan sahaja. Iaitu apabila orang yang mesti mengeluarkan dam atau menyembelih dam bila dia haji tamattu. Bayar damnya pula mesti menyembelih seekor kambing. Ditakdirkan umpamanya dia tidak ada duit sebab duitnya dicuri. Sedangkan dia akan balik umpamanya pada 14 Zulhijjah setelah hari tasyrik. Sedangkan ketentuan daripada Allah dalam Al-Quran, bagi orang yang tidak dapat bayar dam, dia boleh diganti dengan 10 hari berpuasa. Dengan ketetapan pula, dari 10 itu 3 harinya mesti di Tanah Suci, Mekah. 7 hari setelah sampai di kampung. Kita tidak balik pula kapal terbang 14 hari bulan. Tidak boleh delay. Kita dibolehkan puasa pada hari tasyrik. Itu saja. Pengecualiannya, yang hari tasyrik dibolehkan, tapi tidak pernah datang pengecualian untuk 13 Zulhijjah sempena hari tasyrik, sempena hari raya Idul Adha. Okey, itu penjelasan ringkas dari Ustaz. Ustaz Cik Nun Ishaq Donde. Assalamualaikum Ustaz. Adakah membaca surat Al-Mulk dalam salat Isyak dikira sebagai membaca surat Al-Mulk sebagaimana yang digalakkan untuk membaca sebelum tidur? Adakah mendapat ganjaran seperti yang dijanjikan? Tidak. Fadilat-fadilat membaca surah-surah tertentu, Al-Kahfi ke, Yasin ke, Waqiah ke, hendaklah bacaan itu bacaan di luar salat, bukan dalam salat. Bukan dalam salat. Baru dapat ganjaran tersebut. Sebagai contoh, sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man qara'a ayataini min akhiri surat Al-Baqarah fi lailatin kafatah. Siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, maka mencukupilah baginya. Banyak tafsirannya mencukupilah. Mencukupilah maknanya mencukupilah 2 ayat itu
untuk kamu mendapat protection, perlindungan daripada Allah dari perkara-perkara yang tak diinginkan. Itu antara lain maknanya. Bukan maknanya 2 ayat itu kita baca pada salat maghrib. Bukan maknanya ayat itu kita baca dalam salat isya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi. Nah. Iaitu tak pakai. Betul dan boleh, tapi dia tidak cover untuk mendapat fadilat kafatah. Itu jawaban Ustaz. Begitu juga apabila pada hari Jumaat digalakkan membaca surat Al-Kahfi. Tidak memadai bila surah Al-Kahfi kita baca di dalam salat-salat yang 5 pada hari Jumaat. Yang kedua, safar otai safar. Assalamualaikum Ustaz, sebaik-baik salat sunat salat rakaat 2 rakaat salam. Sebaik-baik salat sunat 2 rakaat salam. Ada juga yang bikin 3, 5, 7 rakaat. Di manakah letak tahiyat awalnya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul lail masna masna." Salat malam itu 2 rakaat 2 rakaat. Ada pula yang mengatakan salatul lail wan nahari rakaataini rakaati atau masna masna. Masna maknanya 2 rakaat 2 rakaat. Kadang-kadang ada orang buat salat dalam jumlah berapapun, kadang-kadang genap, kadang-kadang ganjil. Itu namanya syarat mutlak. Itu namanya salat mutlak. Dia salat saja tanpa meniatkan berapa rakaat. Orang yang melakukan salat mutlak, dia boleh berhenti pada rakaat berapapun yang dia rasa dah penat, dia pun duduk, tahiyat akhir dan salam. Adapun orang yang melakukan salat witir, ini. Salat witir, sebagaimana Ustaz sebut di dalam buku Ustaz, Himpunan Salat-Salat Sunat Rasulullah. Ada 11 caranya salat witir yang dilakukan oleh Rasul. Sila rujuk. Bila 2, 3 rakaat, boleh 2, 1, jadi 3. Boleh juga 3 sekali. Bila pilih umpamanya 5 rakaat, boleh 4 rakaat tambah 1. Boleh 2, 2, 1. Bila 7 rakaat, boleh 6 rakaat sekaligus, kemudian tambah 1. Boleh juga 7 rakaat 1. Bila ditanya, di mana perlunya tahiyat awal? Untuk salat sunat witir yang dilakukan dalam bentuk atau dalam bilangan ganjil, tidak ada tahiyat awal. Itu sebabnya kata para ulama, andai kata kamu ingin melakukan salat witir 3 rakaat, bezakan 3 rakaat itu dengan salat maghrib. Salat maghrib ada tahiyat awal pada rakaat kedua. Witir tidak. Terus Al-Fatihah, Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat pertama naik. Al-Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, naik. Rakaat ketiga Al-Fatihah surat Al-Ikhlas. Di mana tahiyat awal? Tak ada. Kecuali mereka yang ingin buat 2 rakaat, 2 rakaat, 1, 2 rakaat, 2 rakaat, 3 untuk 7 rakaat. Itu bukan tahiyat awal namanya, itu tahiyat akhir. Dan ada ulama fiqh mengatakan yang 2 sebelum 1 itu
dia dipanggil dengan muqaddimah witir. Wallahu a'lam. Ju Dijah. Salam Ustaz. Bolehkah buat satu rakaat saja salat witir? Boleh. Witir maknanya ganjil. 1, 3, 5, 7. Caranya Ustaz dah sebut. Ada 11 caranya. Silakan dapat buku yang Ustaz tulis. Ini bukunya. Minta maaf. Himpunan salat-salat agak tebal, 370 muka surat. Semua salat-salat sunat ada di sini. Hanya saja tambahan dari Ustaz. Hanya saja tambahan dari Ustaz. Apa dia Ustaz? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika kamu khawatir masuk waktu subuh, hendaklah kamu lakukan witir 1 rakaat sahaja." Nah, kata ulama fiqh mengambil kira hadis itu 1 rakaat saja salat witir. Itu sempena bila dah dekat sangat dengan azan subuh. Kalau boleh, jika sebelum itu, Ustaz tak katakan tak sah. Sah. 1 pun boleh. Sebab Abu Hurairah pernah berkata, pada satu hari aku pernah tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, wasini." Wasini maknanya, berilah aku wasiat. Berilah aku pesan penting, ya Rasulullah. Apa yang aku patut buat bila Tuhan sudah tidak ada lagi? Wasini. Bukan wasininya wahidah ya, nama lagu. Wasini maknanya berilah aku wasiat. Apa kata Nabi? 3 perkara. Lakukanlah olehmu puasa sunat walau hanya 3 hari dalam sebulan. Lakukanlah olehmu puasa sunat walau hanya 3 hari dalam sebulan. Lakukanlah salat duha 2 rakaat, tapi setiap pagi. Setiap pagi. Dan ketiga, kata Nabi, lakukanlah salat witir walau 1 rakaat. Walau 1 rakaat. Ini semua memberi makna witir yang paling sedikit adalah 1 rakaat. Cuma bila kita padankan dengan wasiat Nabi tadi, lakukanlah itu bila kamu bimbang akan masuk waktu subuh. Namun demikian, kalau itu yang kita termampu, tak ada masalah walaupun 1 rakaat. Judijah. Salam Ustaz, bolehkah dalam tandas kita memikirkan kejadian Allah dan kaitan dengan nama-namanya? Boleh. Dalam ingatannya, bukan dalam lafaz. Itu sebabnya kata Syekh Muhammad Saleh Al-Utsaimin, kibarul ulama dari Arab Saudi, Allah yarhamuh, setaraf dengan bin Baz. Syekh Al-Utsaimin, Ustaz juga pernah berguru dengan beliau. Kata beliau, azan hendaklah kita sambut sebagaimana yang disebut oleh muazzin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tak boleh dalam hati. Kecuali kata beliau bila kita sedang berada di dalam toilet. Allahu akbar, Allahu akbar, kita kedengaran sebab rumah kita tak jauh dari surau atau masjid. Dalam hati. Dalam hati
jawab. Bukan lafaz. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam hati. Jangan dilafaz. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Hayya ala salah, la hawla wa la quwata illa billah. Dalam hati. Tapi bila yang dimaksudkan memikirkan nama-nama Allah, Al-Wahid, As-Samad, semuanya itu bila dalam hati, boleh. Yang tak boleh itu diucap. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya cincin Allah Muhammad tertulis. Beliau akan letakkan cincinnya di luar sebelum masuk tandas. Sampai bawa itu pun tak boleh. Apalagi sampai menyebut nama Allah. Lagilah tak boleh. Tapi dalam hati no problem. Itu yang disebut dengan zikrul qalbi. Zikir hati maknanya kita senantiasa ingat nama-nama Allah, ganjaran yang dijanjikan oleh Allah, syurga, siksaan yang dijanjikan bagi orang yang durhaka, itu semua dalam kategori zikrul qalbi, yaitu zikir hati. Pertanyaan berikutnya, macam mana bertawasul dengan Nabi, Ustaz? Macam dibaca di khutbah Jumaat. Adakah boleh, Ustaz? Ustaz tadi ada sebut bertawasul dengan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi amaran doa yang tidak diawali dengan tahmid, puji-pujian pada Allah, dan tidak diawali dengan selawat, tidak akan diterima doa itu. Sebabnya setiap kita berdoa, kita sebut dulu Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baru Rabbighfirli wa li walidayya. Adapun bertawasul dengan Nabi, ini para ulama khilaf. Dan kalau kepada ustaz ditanya, kita tidak digalakkan, tidak dibenarkan. Ada yang mengatakan, oh boleh. Dalam masalah khilaf, ustaz tidak mau campur. Silakanlah ikut sesuai dengan keyakinan masing-masing. Tapi bagi ustaz, bertawasul dengan orang yang sudah meninggal dunia, no. Bertawasul, kalaupun dengan orang lain, syaratnya orang itu masih hidup. Ustaz buat contoh. Ketika Madinah dilanda kemarau panjang. Ketika Madinah dilanda kemarau panjang, Umar Ibn Khattab mendatangi angkelnya Rasul yang bernama Abbas. Abbas masih hidup. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Apa kata Umar? Ya amma Rasulillah, wahai pakcik Rasul, kita dilanda kemarau panjang, lama dah tak hujan. Boleh tak tuan tolong doa kepada Allah agar Allah turunkan hujan? Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Umar? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu masih hidup, aku datang pada Rasul minta beliau doa agar turun hujan. Lalu beliau berdoa, hujan pun turun. Nah sekarang baginda telah wafat. Engkau angkelnya. Tolong doa kepada Allah agar Allah turunkan hujan untuk kota Madinah. Abbas selalu berdoa, tak lama kemudian datang awan hitam. Akhirnya turun hujan. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ustaz ada tulis ini di dalam buku 2 akidah. Dalam bab tawassul. Nanti kita akan belajar insya-Allah. Esok kita akan belajar buku akidah 2. Itu tentang tatayyur atau tiarah.
yang kita sebut dengan kepercayaan kenan dan lain-lain. Okey, yang Ustaz maksudkan, Umar datang kepada Abbas, angkelnya Rasul yang masih hidup. Umar tidak pergi ke kuburan Nabi sambil mengatakan, "Ya Rasulullah, walaupun Tuan telah meninggal dunia, tapi Tuan tetap dekat dengan Allah. Oleh sebab itu, tolong sampaikan doa kami supaya Allah turunkan hujan." Umar ibn Khattab tidak buat perkara itu. Nah, hari ini kita datang pula kubur wali-wali Allah. Betul tak kedudukan Nabi Muhammad adalah jauh lebih tinggi daripada para wali? Wali Songo ke? Habib Noh ke? Kubur ini ke kubur itu ke? Umar kalau nak pergi ke kuburan Nabi boleh, tapi beliau tahu agar doa makbul hendaklah minta doa bertawasul pada orang masih hidup. Itu sebab beliau datangi Abdullah ibnu Abbas, angkelnya Rasul, bukan ke kuburan Nabi. Yes. Macam itu namanya kita jaga tauhid. Jangan sampai berbuat syirik. Berikutnya Jamilah Ali. Assalamualaikum Ustaz, tolong terangkan bagaimana taubat untuk dosa syirik. Okey. Taubat terhadap dosa syirik sama dengan taubat terhadap dosa-dosa besar kita kepada Allah. Syaratnya 3 saja. Kalau minum arak umpamanya, Ustaz buat contoh dulu. Berzina, berjudi umpamanya dosa besar. Tinggalkan zina, judi, arak. Yang kedua, menyesal karena dulu jahil, kurang mendengar. Dan yang ketiga, berazam, bertekad, bercita-cita kuat untuk tidak ulang lagi berzina, berjudi, minum arak pada masa hadapan. Syirik sama betul. Syarat tobatnya. Pertama sekali, tinggalkan syirik. Kalau ada pakai tangkal, kalau ada ini, banyak yang Ustaz dulu pernah sebut yang hukumnya syirik. Tinggalkan. Kalau pakai tangkal, buang. Buang. Yang kedua, menyesal dulu jahil. Yang ketiga, berazam, bertekad untuk tidak ulang lagi perbuatan syirik tersebut. Termasuk mendatangi bomo-bomo yang mensyaratkan mesti pakai tangkal lah, mesti sembelih binatang tertentulah agar makbul rawatannya. Itu semuanya adalah syirik. Jangan datangi lagi. Cukup. Allah berfirman pada ayat 53 dari surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakan, hai Muhammad, hai hamba-hambaku, maknanya hamba-hamba Allah yang bergelumang dengan maksiat, jangan putus asa akan rahmat Allah. Lalu Allah sebut, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, karena Allah bersedia memaafkan semua jenis dosa, termasuk dosa syirik. Tapi dengan syarat, selagi hayat di kandung badan. Jangan, itu sebabnya Ustaz kata, jangan delay. Sebab bila dah sampai sakaratul maut, Rasul bersabda, innallaha yaqbalu taubah. Innallaha la yaqbalu taubah. Innallaha yaqbalu taubatal. Innallaha, sesungguhnya Allah, yaqbalu, menerima taubatal abdi, taubat hambanya, malam yatagharghar, selagi dia belum sampai naza'. Allah terima taubat hambanya selagi belum sampai naza', sakaratul maut atau tagharghar. Tagharghar ini suara. Itu bahasa Arabnya tagharghar. Maknanya sudah dekat sangat akan mati, baru taubat. Taubat macam itu tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Okey. Ustaz kira jelas.
Yang ke-8, second last. PD. Salam Uday, maaf bertanya. Soalan saya, apakah takrifan bagi Ahlus Sunnah wal Jamaah, aliran-aliran, dan adakah ia satu kemestian dalam mengikutinya? Terima kasih banyak, Uday. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Umat Nabi Muhammad ada 3. Tak kira apa agamanya, setelah Nabi Muhammad diutus, dia dinamakan umat dakwah. Umat yang menjadi target dan sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia orang kafir. Setelah Nabi Muhammad diangkat jadi rasul, semua manusia mesti ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti ikut. Cuma dalam realitinya ada yang masuk Islam, ada yang tak masuk Islam. Tapi mereka still dikatakan umat dakwah sebab mereka jadi sasaran target dakwah Nabi Muhammad. Termasuk Donald Trump, termasuk Obama, termasuk. Cuma dalam kategori umat dakwah. Adapun umat yang menjawab seruan Nabi, namanya umat ijabah atau istijabah, dari kata jawab. Umat yang memberi respon sehingga memeluk Islam. Ini banyak. Kata Nabi, وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَةٍ سِنْتَانِ وَسَبْعُونَ فِي النَّارِ وَوَاحِدَةٌ فِي الْجَنَّةِ. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka kecuali 1. Yang 73 tadi itu termasuklah Syiah, Qadariyah, Jabariyah, Qadiani. Macam-macam. Kecuali 1. Ketika ditanya siapa mereka yang 1 itu, kata Nabi, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Kelompok inilah yang ikut Nabi dan sahabat Nabi inilah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah maknanya ikut sunnah Nabi, Jamaah ini sahabat-sahabat Nabi. Abu Bakar, Umar, Uthman, sebagaimana kita pernah tafsirkan tentang Siratal Mustaqim. Nah, ini namanya umat ijabah. Walaupun dia masuk Islam, belum tentu masuk syurga. Yang masuk hanya 1 saja. Nah, yang 1 inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan nama lainnya, kalau tadi pertama umat dakwah, yang kedua umat apa? Ijabah. Umat yang 1 ini sajalah yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dipanggil dengan umat ittiba'. Ittiba' maknanya yang mengikut betul-betul ajaran Allah dalam Al-Quran dan ajaran Rasul dalam hadis-hadisnya. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Biiznillah. Yang ke-9. Ada 1 lagi tambahan biar genap 10. Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Saya mendengar ceramah seorang ustaz yang beliau mengatakan bahawa selawat lebih afdal daripada istighfar. Benarkah begitu Ustaz? Saya bertanya karena setelah mendengar ceramah Ustaz itu, saya agak keliru seolah-olah derajat Nabi lebih tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala. Maaf Ustaz. Hadirin dan hadirat, istighfar ada kelebihan tersendiri. Selawat ada kelebihan tersendiri. Kita tidak boleh membuat andaian, selawat lebih afdal daripada istighfar. Sebaiknya lakukan sajalah kedua-duanya. Banyak-banyak selawat ke atas Nabi, sebab Nabi bersabda, Allah berfirman, Allah menyuruh berselawat. Dalam ayat 56 dari surat Al-Ahzab, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, berselawatlah kamu dan beri salamlah pada Nabi.
Ini perintah daripada Allah. Nabi pula menjelaskan, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrah. Barang siapa yang berselawat padaku satu kali, Allah berselawat kepadanya 10 kali. Selawat Allah pada kita yang berselawat, maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Istighfar pula, apa kata Nabi? Yang dapat menghalang kamu daripada ditimpa musibah ada 2. Musibah tidak akan menimpa umatku. Begitu terjemahan hadis Nabi. Musibah bencana tidak akan menimpa umatku selagi ada 2 perkara. Pertama, aku masih berada di tengah-tengah mereka, yakni ketika aku masih hidup. Yang kedua, istighfar. Para sahabat tidak akan ditimpa oleh Allah apa-apa musibah selagi Nabi Muhammad masih hidup. Itu maksudnya yang pertama. Nah sekarang baginda telah meninggalkan kita 15 abad yang lalu. 1400 tahun yang lalu. Ada satu lagi tinggal. Apa yang satu itu? Bukan selawat, tapi istighfar. Banyak-banyak istighfar. Itu sebabnya dalam buku Ustaz, kunci murah rezeki. Daripada 10 kunci murah rezeki, 1 di antara 10 itu istighfar. Kita boleh lihat hujahnya di dalam surat Nuh. Siapa yang banyak istighfar, Allah akan beri dia rezeki. Bukan selawat. Ini yang Ustaz maksudkan. Tolong, jangan kita reka-reka dengan akhirnya berkesimpulan selawat lebih afdal daripada istighfar. No. Itu kurang setuju. Ustaz kurang setuju. Sebab masing-masingnya ada kelebihan tersendiri. Wallahu a'lam. Kita sampai ke pertanyaan yang terakhir. Abu Qaisara. Assalamualaikum Ustaz. Adakah menjadi kesalahan atau bid'ah sekiranya kita berzikir subhanallah 100 kali, tetapi dalam masa yang sama di hati kita berkhusyuk dengan mensucikan Allah dengan sifat-sifatnya 99 tambah 1 tersebut. Menjadi kesalahan ke atau bid'ah ke sekiranya kita berzikir subhanallah 100 kali? Memang ada anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, istighfar ke, bertasbih ke. Begini, kita berzikir ni ada namanya mutlak, ada namanya muqayyad. Muqayyad maknanya terikat dengan amal-amal tertentu. Habis salat, yang paling popular subhanallah itu 33. Alhamdulillah 33. Ada pula yang 11, ada pula yang 10. Itu maknanya muqayyad, dikaitkan dengan salat fardu kita. Ada namanya zikir mutlak. Zikir mutlak ini, bila ingat saja Allah, berzikir subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Berapapun banyaknya dibolehkan. Sebab kita tidak mengikatnya dengan amal-amal tertentu. Oleh sebab itu, bila mulut menyebut, hati mengingat, lagi bagus. Ingat, zikrullah itu ada 3 jenis, kata para ulama. Ada namanya, atau 2 jenislah, kalau kita tidak singkatkan. Zikrul lisan wa zikrul qalbi. Malah ada para ulama mengatakan, zikir hati ini lebih afdal daripada zikir lisan. Bukan bermakna zikir lisan kurang faedahnya, sebab Rasulullah bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan bersama dengan orang-orang yang berzikir kepadanya.
Tetapi apabila zikrul lisan diikuti dengan zikrul qalbi, hati, subhanallah, subhanallah. Mulut menyebut, dalam hati pula mengingati Maha suci Allah. Sesuai dengan makna subhanallah, Maha suci Allah, Maha suci Allah. Allahu Akbar. Dalam hati kita atau dalam hati kita atau dalam fikiran kita, Allah Maha besar, Allah Maha besar. Itu sebabnya kata Nabi, nak buat contoh. Ada kaitannya zikrul lisan dengan zikrul qalbi. Apa kata Nabi? Bila kamu sedang mendaki bukit ke, naik tangga ke, naik lift ke, mulut hendaklah menyebut Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa maksudnya? Aku makin besar, semakin tinggi, aku makin besar, makin besar, makin besar. Namun, Allahu Akbar, Allah lagi besar. Tapi bila kamu dalam posisi menurun, bukit ke, tangga ke, lift, mulut hendaklah menyebut Subhanallah. Makna Subhanallah, Maha suci Allah daripada kerendahan. Maha suci Allah daripada keaiban. Maha suci Allah daripada keburukan. Maha suci Allah. Subhanallah. Coba. Ini membuktikan bahawa zikir yang paling afdal, mulut menyebut, hati kita mengingat makna zikir yang kita sebut. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini, genap 2 jam 3 minit, segala yang baik datangnya daripada Allah dan segala kekurangan itu adalah kekurangan dari Ustaz sendiri. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah dengan topik tiyarah atau tatayur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.